Pengalaman sebenar ini dikongsikan oleh seorang follower Teh Tarik Go dan berlaku sekitar 2-3 tahun lalu di daerah Ranau, Sabah. Selamat datang ke channel Teh Tarik Go di mana kami membawakan kepada anda cerita-cerita seram dan menarik dari sekitar Borneo. Ikuti perkongsian berikut. Kejadian ini berlaku semasa era pandemik apabila suami kepada pencerita yang bekerja di kota Kinabalu kehilangan mata pencarian. Lantas kesempitan itu mendesak mereka untuk meneruskan perjuangan hidup dengan membersihkan kebun dan menoreh getah milik suami di kampung. Secara ringkas, di dalam kebun mereka terdapat sebuah sulap yang agak usang di mamah usia. Kawasan sekeliling di Jalar Semak Samun dan ia didirikan di antara barisan pokok getah dan pokok kelapa sawit. Pencerita bersama suami memutuskan untuk menggunakan sulap itu sebagai tempat tinggal sementara lalu membaik pulih ia menggunakan atap zinc terpakai. Sedemikian mudahlah mereka menoreh getah setiap pagi dan tidak perlu berulang-alik ke rumah keluarga yang agak jauh dari situ. Kisahnya bermula pada senja hari kedua mereka berada di situ. Pencerita terdengar bunyi kucing mengiau. Dia memanggil kucing itu berniat untuk dijadikan haiwan peliharaan, tapi dia hairan kerana semakin dipanggil semakin jauh kedengaran kucing itu. Suami dia tegur, "Kada tinongo, itu bukan kucing," katanya. Tapi pencerita terus mencari sambil memanggil kucing itu dan hanya berhenti setelah suami memarahi dia. Mula-mula dia ingat itu kucing, tetapi sedikit perkongsian di sini. Tertulis dalam mitos serantau akan kewujudan sejenis makhluk mistik yang boleh menyerupai haiwan seperti kucing, biawak ataupun musang. Makhluk ini dikenali sebagai bajang. Malam tu, setelah makan malam, mereka berbaring untuk tidur sambil berbual diterangi lampu yang hanya menggunakan bateri. Tiba-tiba mereka terdengar ketukan yang kuat dari bawah kulung sulap. Pada mulanya dibiarkan saja kerana mungkin tersalah dengar. Tetapi kali seterusnya, belakang pencerita dicucuk sesuatu dari celah-celah lantai. Dia melompat kerana terkejut dan cepat-cepat menjenguk keluar tingkap menggunakan lampu suluh telefon. Ternyata tiada sesiapa yang berada di sekitar kawasan kebun itu. Untuk mengelak lebih banyak gangguan, mereka memasang unggun api ataupun dalam bahasa pencerita Monsudu. Walau begitu, gangguan tadi telah menyebabkan mereka terus berjaga sepanjang malam. Malam seterusnya selepas Monsudu, mereka cuba melelapkan mata. Sekali lagi mereka diganggu. Atap sulap mereka berbunyi kuat seperti diampas dengan sesuatu. Sulap mereka juga digoyang dengan kuat daripada luar. Mereka berpandangan dalam ketakutan, tetapi selain berdoa mereka tidak dapat berbuat apa-apa kerana kesemua lampu mereka telah kehabisan bateri Malam-malam seterusnya, pencerita dan suami membiarkan saja gangguan-gangguan misteri sebegitu. Mereka tahu oleh kerana sulap itu telah ditinggalkan bertahun-lamanya, mereka beranggapan yang ia mungkin telah dikongsi bersama oleh entiti dari alam lain. Dalam masa lebih setahun mereka tinggal di sulap itu, gangguan aneh bersilih datang dan pergi. Namun berkat keimanan dan kelangsungan hidup, gangguan-gangguan aneh itu menjadi lumrah buat mereka dan akhirnya tidak lagi datang mengganggu. Akhir sekali, pesan dari kami, jadilah seperti pencerita, cekalkan iman, adaptasi persekitaran dan kuasai alam yang sentiasa penuh misteri. Sekian cerita untuk kali ini. Terima kasih tidak terhingga daripada kami semua kepada yang sudi membantu channel ini. Kami membawakan kepada anda cerita menarik dan original dari seluruh Borneo. Jangan lupa untuk berkongsi pengalaman seram atau menarik kepada kami sambil melawat pautan bio ttarik go untuk cenderahati eksklusif.